Seramai 11 mangsa masih menerima rawatan bagi jangkitan bakteria Salmonella susulan kes keracunan makanan di Gombak Sabtu lepas. Raja Permaisuri Agong Raja Zaris Sofiah berkenan mengurniakan sumbangan Aidiladha kepada 250 golongan miskin dan miskin tegar di Johor Bahru pada Sabtu. Malaysia naik 9 anak tangga dalam Indeks Keamanan Global 2024 untuk menduduki tempat ke-10 sebagai negara paling aman di dunia. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.